Kerajaan menyasarkan 8 daripada 10 jumlah isi rumah di Kuala Lumpur mempunyai akses dalam lingkungan tempoh 10 minit ke mana-mana stesen transit berdekatan menjelang tahun 2040. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zariha Mustafa berkata bagi menggalakkan penggunaan pengangkutan awam, perkhidmatan pengangkutan sedia ada perlu mencapai kualiti yang diharapkan oleh pengguna. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Peras Membas Mini Go KL dan peluncuran laluan baru Go KL ke-15 di Dewan Perdana Mestika Institut Latihan Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur DBKL pada 5 Februari. Zaliha berkata laluan perkhidmatan bas Go KL sedia ada terdiri daripada 14 laluan di mana 4 laluan adalah dalam pusat bandar atau last mile manakala 10 laluan lain adalah di luar pusat bandar atau first mile. Beliau berkata laluan Go KL 15 juga akan menghubungkan kawasan yang sering menjadi tumpuan seperti Residensi Prima Alam Damai, Flat Taman Desa Ceras, Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Alam Damai, Sekolah Kebangsaan SK Alam Damai, Flat Taman Bukit Anggrek, SMK Orkid Desa, Madrasah Makarimul Ahlak, Residensi Razak Mas, Angkasa Kondominium, Puncak Bayan Kondo, Kuartus Institut Pendidikan Alam Damai serta menghubungkan stesen LRT Bandar Tu Razak. Menurutnya, buat sementara waktu, laluan terbabit akan beroperasi menggunakan bas elektrik 10 meter terlebih dahulu sebelum digantikan dengan bas mini elektrik yang dijangkakan pada bulan Mei akan datang. Untuk menggalakkan penggunaan pengangkutan awam, perkhidmatan pengangkutan sedia ada hendaklah mencapai kualiti yang diharapkan oleh pengguna, contohnya dari segi peningkatan tahap frekuensi ataupun kekerapan yang lebih singkat atau lebih pendek, di samping memastikan kemudahan pertukaran mod pengangkutan yang lebih berintegrasi di bawah satu hub yang sama. Begitu juga bagi perkhidmatan bas Go KL ini. Kerajaan terus komited untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan dengan meluaskan laluan sedia ada kepada 15 laluan secara keseluruhannya dengan menambah tahap capaian penduduk kepada perkhidmatan ini. Untuk maklumat para hadirin sekalian, laluan perkhidmatan bas Go KL sedia ada adalah terdiri pada 14 laluan, di mana 4 laluan adalah di dalam pusat bandar ataupun the last mile, manakala 10 laluan lain adalah di luar pusat bandar atau the first mile. Laluan ini telah menghubungkan warga kota daripada hub-hub pengangkutan ke sekitar pusat bandar seperti ke Bukit Bintang, KLCC, KL Central dan juga kawasan-kawasan tumpuan lain di pusat-pusat bandar seperti Bandar Tun Razak dan juga Bandar Seri Permaisuri. Mulai 1 Februari 2024 yang lalu, perkhidmatan Go KL terus ditambah baik dengan penambahan satu lagi laluan baru yang dinamakan laluan Go KL 15. Ya. Dan laluan ini sepanjang 20.6 km, di mana ia akan bermula tadi disebut daripada Damai ke HCM. Ya. Bagi meningkatkan integrasi dan memastikan pengangkutan awam yang lebih sistematik, perkhidmatan Go KL ini juga akan melibatkan 3 lokasi pertukaran mod pengangkutan, iaitu pertukaran ke laluan Go KL 11, laluan 400 Rapid KL, stesen LRT Bandar Tun Razak. Hadirin sekalian, sebagai usaha kerajaan menyokong inisiatif matlamat pembangunan mampan SDG, laluan ini juga akan menggunakan bas elektrik sebagai mod pengangkutan yang lebih mesra alam sekitar dan akan membawa gaya hidup yang lebih sihat. Penggunaan bas mini EV bersaiz 8 meter yang seperti Dato' sebut tadi akan digunakan di laluan baharu Go KL 15 ini, di mana pergerakan bas laluan ini akan lebih lancar dan mudah untuk membuat pusingan terutamanya yang melibatkan kawasan-kawasan perumahan.